kepada keluarga-keluarga mangsa yang terbunuh dalam nahas kemalangan maut di Genting Highlands semalam, melibatkan 7 penumpang yang meninggal dunia. Dan kemalangan ini sudah tentu amat menyedihkan, dan saya telah pun memohon pihak agensi pengangkutan awam darat APAT untuk segera melakukan siasatan bersama dengan JPJ terhadap syarikat operator van persiaran tersebut. Pada masa yang sama, saya juga meminta pihak MIROS, iaitu Malaysia Institute of Food Safety Research, untuk menjalankan siasatan dan mengkaji apakah punca kemalangan yang dikatakan disebabkan kenderaan terbabas sebab hilang kawalan semasa mendekati dengan satu selekor tajam di kawasan tersebut. Jadi pihak MIROS akan bertanggungjawab untuk mengkaji keselamatan keadaan jalan di sana dan akan melaporkan the findings mereka kepada pihak Kementerian Pengangkutan, dan seterusnya kita akan mengangkat kepada pihak Kementerian Kerja Raya, JKR dan sebagainya. Jadi saya amat sedih terhadap kemalangan ini, dan sudah tentu apabila setiap kemalangan ini perlu dijadikan sebagai pengajaran, dan kita mesti mengambil iktibar daripada apa yang berlaku dan memastikan keadaan keselamatan lebih terjaga. Dan dalam kes ini, route design tersebut dan juga selekor tersebut perlu dilihat adakah ia membahayakan kepada pengguna-pengguna jalan raya tersebut.